ya mamak bilas janina jarana. Dara ba basah tuh nak basah. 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 Ih. Ha ha ha. Ah senang nah. Ha ha ha. Nah. Ih. Lagi dia anu. Ha ha ha. Dara. Ba. Ding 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 ding. Eh, kecentong ya. Wah. Mana centongnya mana? Mana? Ana. Mana nak cari? Ambil cari. Cari. Ah, ah. Jatuh centongnya. Ambil nak, ambil nak, ambil nak, ambil lagi nak. Hey. Okay. Ambil lagi. Ambil. Ambil jantungnya, ambil. Mau mandi? Nanti dulu mandinya. Ah, tuh. Marah anaknya marah. Iya. Mbak. Pukul. Bagi. Ba sambal lada ya. Sambal lada. Sambal lada. Yuk. Apa lagi tuh? Jangan. Nih. Dara. Boleh. Dara. Dara. Nah. Dan diambil tuh. Mau bilas kain, jaranya mau bilas kain. Bingung. Mau main apa mau bilas kain? Bingung, ha. Ya, bingung, ha. Ya. Dara. Ada mamak sini. Dara. Dara. Dut. Tarik lagi. Tak boleh. Yuk lah. Aduh. Pentuk. Mana dia? Pentuk dia. Ha. Tak boleh. Nih. Yahra. Mana ayah gitu. Terpaksa kami ikut mamak mandi lah. Ya, gitu. Nah, Dara. Nah, tuh. Apa lagi diambil tuh? Boleh. Aduh. Dara nak masak tuh. Nah. Dah, Dara.